tinggal sebilik dengan perempuan bukan Islam, had aurat macam mana ustaz? Ada dua pendapat. Yang pertama kata macam dengan lelaki, maknanya tutup semua, semua tutup, pakai tudung, semua tutup macam lelaki. Perempuan non-muslim, perempuan non-muslim, aurat dengan perempuan muslim macam lelaki, jadi kena tutup semua. Jadi tak boleh duduk sebilik dengan dia, tak boleh. Yang kedua, pendapat kedua ringan sikit, ringan sikit, iaitu boleh, hanya boleh, yang wajib tutup adalah anggota selain daripada anggota kerja. Maksudnya leher ni ke atas boleh buka, lengan ke bawah boleh buka, lutut ke bawah boleh buka, yang lain tak boleh. Dia panggil anggota kerja. Ada dua pendapat.